Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nordiana binti Syarazni ingin membentangkan tentang salah silap keluarga besar saya berdasarkan konsep persanakan ataupun kinship dalam bidang antropologi. Pembentangan ini merangkumi struktur keluarga sebelah ibu dan sebelah bapa serta huraian berkaitan bentuk perkahwinan, pemilihan pasangan, pola kekuasaan, pola pendapatan selepas berkahwin dan pewarisan harta pusaka. Analisis ini dibuat berdasarkan raja prinsip yang telah disediakan dan disokong oleh teori antropologi dan sosiologi keluarga. Seperti yang kita tahu, kinship ialah hubungan darah, perkahwinan dan adopsi. Sistem persanakan bilateral pula ialah seseorang individu yang mempunyai hubungan kekeluargaan yang signifikan dengan kedua-dua belah ibu dan belah bapa. Dalam kajian antropologi, persanakan merujuk kepada sistem hubungan sosial yang menghubungkan uh, individu melalui pertalian darah, perkahwinan dan pengangkatan. Berdasarkan diagram yang ditunjukkan, keluarga saya mengamalkan sistem persanakan bilateral iaitu hubungan kekeluargaan diiktiraf daripada kedua-dua belah ibu dan belah bapa tanpa mengutamakan sebelah pihak sahaja. Sistem ini jelas dilihat melalui kewujudan hubungan antara datuk, nenek, pakcik, makcik, sepupu dan generasi seterusnya di kedua-dua belah keluarga. Di sini kita dapat lihat salah satu keluarga besar saya iaitu sebelah ibu dan juga sebelah bapa. Bagi seratus keluarga sebelah ibu, generasi asas bermula daripada datuk nenek yang menjadi pusat kepada jaringan persanakan. Daripada perkahwinan mereka lahirlah generasi kedua yang membentuk keluarga ni, nuklear masing-masing melalui perkahwinan. Contoh keluarga sebelah bapa pula menunjukkan corak yang hampir sama Di mana setiap anak yang berkahwin membentuk keluarga sendiri tetapi masih mengekalkan kehubungan rapat dengan keluarga besar Kehadiran sepupu, anak saudara dan generasi keempat menunjukkan kesinambungan persanakan yang berterusan Berdasarkan Raja Kinship, salah sila keluarga saya Bentuk keluarga yang dapat kita lihat ialah keluarga nuklear Dan bentuk keperkahwinan yang diamalkan dalam keluarga saya adalah monogami Iaitu mempunyai satu pasangan sahaja dan mengamalkan konsep bilateral iaitu kedua belah ibu dan belah bapa diiktiraf tanpa mendominasi satu pihak sahaja. Kita dapat lihat generasi asas iaitu datuk nenek, generasi kedua ibu bapa pak cik makcik dan juga generasi ketiga iaitu Iko, saya sendiri, suami saya, adik-beradik, ipar dan sepupu. Manakala generasi keempat ialah anak saya sendiri dan juga anak saudara saya. Seperti yang kita lihat, makcik saya iaitu makcik Suzana dan juga Pak Cik Zul telah mengambil seorang anak angkat iaitu sepupu saya sendiri yang bernama Hidayah. Hal ini menunjukkan Keluarga saya mengamalkan faktif kinship iaitu hubungan kekeluargaan yang tidak terbentuk melalui pertalian darah atau perkahwinan tetapi diwujudkan melalui pengangkatan, jagaan atau ikatan sosial yang diiktiraf oleh keluarga dan masyarakat. Keadaan ini menunjukkan bahawa hubungan kekeluargaan tidak hanya bergantung kepada faktor biologi tetapi juga dibentuk melalui komitmen sosial dan nilai kemanusiaan. Berdasarkan diagram, bentuk perkahwinan yang dominan dalam keluarga ini ialah perkahwinan monogami. Seperti yang saya beritahu tadi, perkahwinan ini adalah perkahwinan antara seorang lelaki dan seorang wanita sahaja. Dari sudut pemilihan pasangan, keluarga ini mengamalkan perkahwinan eksogami iaitu berkahwin di luar lingkungan keluarga terdekat. Amalan ini penting bagi mengelakkan perkahwinan sesama saudara serta memperluaskan jaringan sosial antara dua kumpulan persanakan. Perkahwinan ini bukan sahaja menyatukan dua individu tetapi menghubungkan dua keluarga besar. Keluarga ini juga mengamalkan affinity kinship iaitu hubungan persanakan yang terjalin melalui perkahwinan. Sebagai contoh, hubungan antara menantu dengan ibu dengan ibu mertua serta ipar duai merupakan contoh affinity kinship dalam keluarga ini. Dari aspek pola kekuasaan, keluarga ini menunjukkan ciri patriarki sederhana. Bapa masih diiktiraf sebagai ketua keluarga manakala datuk berperanan sebagai sebagai figura authority simbolik dalam keluarga besar. Namun begitu, ibu dan nenek juga memainkan peranan penting dalam pembuatan keputusan, pengurusan rumah tangga dan penjagaan anak. Keadaan ini menunjukkan peralihan daripada patriarki tradisional kepada bentuk yang lebih seimbang dan hampir bersifat egalitarian. Contoh patriarki sederhana dalam keluarga ini ialah bapa diiktiraf sebagai ketua keluarga namun keputusan penting dibincang bersama ibu. Yang kedua ialah perkongsian kuasa. Dalam keluarga ini, perkongsian kuasa dapat dilihat apabila ibu dan bapa bersama-sama membuat keputusan berkaitan kewangan, pendidikan anak dan urusan keluarga. Manakala peranan wanita pula meningkat dalam keluarga ini apabila ibu bukan sahaja menguruskan rumah tangga tetapi juga terlibat dalam pembuatan keputusan dan menyumbang kepada ekonomi keluarga. Pola penempatan selepas berkahwin dalam keluarga ini ialah neolokal di mana pasangan yang berkahwin tinggal berasingan dan membentuk keluarga nuklear sendiri. Seperti saya sendiri, tinggal berasingan bersama suami dan anak daripada keluarga besar saya. Dari segi pewarisan harta pusaka, keluarga ini mengamalkan sistem bilateral yang digabungkan dengan prinsip pewarisan Islam iaitu fara'id di mana lelaki dan perempuan diiktiraf sebagai waris sah. Sebagai kesimpulan, analisis salah sila keluarga ini menunjukkan bahawa sistem persanakan bukan sekadar hubungan darah tetapi merupakan jaringan sosial yang membentuk identiti sokongan dan kesinambungan generasi. Melalui tugasan ini, saya memperoleh kesedaran tentang kepentingan institusi keluarga serta peranan setiap ahli keluarga dalam mengekalkan keharmonian dan kestabilan sosial. Terima kasih.